tiada perniagaan atas kesan negatif PKP COVID-19 ini gulung tikar ataupun tutup. Dan kalau kita berjaya dalam kempen kita, resolusi kita boleh membantu perniagaan-perniagaan akan berterusan dalam perniagaan kita. Menyedari impak Perintah Kawalan Pergerakan PKP kepada sektor peruncitan negara, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN-HEP telah mengambil langkah proaktif bagi memastikan sektor itu kembali berdaya saing dan mampu mengekalkan sumbangan besar kepada ekonomi negara melalui pelaksanaan kempen Beli Barang Malaysia KBBM seperti yang diumumkan oleh Perdana Menteri Malaysia Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam Pelan Jana Semula Ekonomi Negara PENJANA. Menterinya Dato' Elizandra Nantalingi berkata, kempen tersebut akan membantu dalam pengeluaran produk pengusaha tempatan di Malaysia. Beliau berkata demikian dalam sidang media Majlis Perasmian Program Cita Rasa Malaysia Bumi Kenyalang pada Sabtu. Ya, sebenarnya mengapa kempen Beli Barang Malaysia? Sebab kita nak mengalahkan, kita nak membantu pengusaha-pengusaha tempatan yang mengeluarkan keluaran mereka di KTP keluaran Malaysia. Ini bukan memandang kita mengelebihkan barangan buatan lain, tetapi apabila kita berjaya dalam kempen Beli Barang Malaysia, kita membantu pengusaha-pengusaha tempatan Malaysia. Seorang pekerja kilang Tayo disahkan maut setelah motosikal ditunggangnya bertembung dengan sebuah kenderaan pacuan 4 roda jenis MPV Toyota Wish di Jalan Padawan, Kampung Mundai pada Ahad. Ketua Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Sarawak, Superintendent Alexan Naga Chabu berkata, pihaknya telah menerima laporan berhubung insiden yang berlaku sekitar jam 9.30 malam. Beliau mengesahkan kejadian berpunca setelah motosikal mangsa bergerak ke arah Kuching, masuk ke laluan bertentangan dan melanggar bahagian hadapan sebuah kenderaan jenis MPV. Sekian berita ringkas, sila langgan e-paper Suara Sarawak dan News Sarawak Tribune untuk mengikuti perkembangan terkini.